Service Consultant daripada Volkswagen Kota Bumi. Oke, hari ini bersama saya, Passat Elegance 2.0 TSI. Oke, ini ialah Passat Elegance generasi yang ke-8. Dan, tahukah Anda, Passat Elegance ialah antara model yang sangat popular. Kerana, sehingga hari ini, penjualannya telah mencecah sehingga 30 juta unit. 30 juta unit. Okay, so saya akan ceritakan kepada Anda antara ciri yang sangat saya gemari yang ada dekat Passat Elegance ini. Salah satunya ialah keyless entry. Saya akan menunjukkan kepada Anda tanpa perlu menekan button kunci ini, saya letakkan di dalam poket saya dan saya boleh masuk kereta hanya dengan meletakkan tangan saya di handle. Dan pintu akan terbuka. Bye! Features yang kedua, Passat Elegance didatangi dengan massage seat yang berada di kerusi driver. Untuk mengaktifkannya, kita hanya perlu menekan button yang berada di tepi. Dan features yang ketiga, Volkswagen menggunakan teknologi DSG Direct Shift Gearbox 7 Speed. Dan yang keempat, model Passat ini direka bentuk dengan menggunakan metal digital cockpit, yang mana kita boleh ubah sebanyak 3 jenis view. Dan feature yang kelima, media player ini menggunakan gesture control dan ianya mempunyai built-in navigation dengan 3D view. Dan features yang keenam, media player ini menggunakan apps connect yang wireless. Kita juga boleh memainkan lagu menggunakan Spotify. Okay. Features yang ketujuh, kita boleh membuka boot menggunakan Easy Open. Aik, ada si Tom Pinai pula di sini. Dengan kelosan boot 586 liter, seorang manusia macam Tom Pinai ini boleh masuk di dalam. Tahukah Anda, Volkswagen Passat kini dengan harga serendah Rp181.000. Dan kepada Anda yang sedang menonton video ini, saya ada berita baik. Anda boleh memiliki kereta ini dengan harga serendah Rp169.000 sahaja. Untuk maklumat lanjut, Anda boleh hubungi di nombor saya yang tertera di bawah. Okay. Volkswagen.